orang yang berpegang dengan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ini digambarkan oleh Al-Syeikh Az-Zabidi, Al-Murtada Az-Zabidi, yang mengarang kitab Ittihad Sa'adat Al-Muttaqin Syarah Ihya Ulumuddin. Idza utliqa Ahlu Sunnah Wal Jamaah fal muradu bihim Al-Asha'irah Wal Maturidiyah. Apabila diitlakkan Ahlu Sunnah Wal Jamaah itu, maka mereka adalah golongan Asha'irah dan Maturidiyah. Dua golongan ini, Asha'irah dan Maturidiyah, iaitu golongan yang mengikut Al-Imam Abul Hasan Ali Al-Ash'ari dan juga yang mengikut Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ini dia dua Ahli Sunnah. Ini dua perkara ni banyak orang tak faham, tuan-tuan. Orang masjid tak faham, orang surau pun tak faham. Maka menurut pendapat, kalau kita tengok dari sudut definisi asal Ahlus Sunnah, apa makna As-Sunnah? Makna As-Sunnah itu iaitulah jalan ataupun cara ataupun perkara yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi anda tak nak detailkan definisi sunnah itu kerana sangat jelas keadaannya. Jadi kalau kata Ahlus Sunnah, artinya orang yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia jadi Ahlus Sunnah. Yang kedua, wal jamaah dan jamaah. Jadi siapa dia jamaah? Man humul jamaah? Siapakah jamaah itu? Maka para ulama mengatakan jamaatul muslimin, iaitulah kumpulan yang hidup bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut di kalangan para sahabat. Kemudian mari para tabi'in dan para imam-imam yang besar yang disebut dengan nama al-qurun al-mufaddalah. Qurun tiga yang terawal yang mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla. Itu dari sudut asasnya. Tetapi apabila telah didefinisikan, maka tuan-tuan, sebuah buku yang menarik untuk kita orang Malaysia nak kenal siapa itu Ahlus Sunnah di Malaysia. Ini tajuk ni, ambil buku ni. Diskusi Isu Akidah dan Pemikiran Semasa di Malaysia. Buku ni diterbit oleh JAKIM. Maknanya JAKIM ni kira badan otoriti di negara kita. Jadi untuk maklumat kita para peserta semua, Malaysia negara berperlembagaan. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia kena belajar juga undang-undang dan perlembagaan negara. Barulah kita berjalan tu sedap. Kata saya ni ikut sunnah ya. Main-main perlembagaan tak main. Ha, boleh juga lagi tu pun. Jadi akhir sekali tak tahu duduk mana lah kitanya. Jadi biarlah kita hidup di atas alam realiti. Malaysia adalah sebuah negara Islam yang berteraskan dasar Ahli Sunnah Wal Jamaah, akidah, syariah dan akhlak ummah. Akhlak ummah sentiasa dipelihara agar selari dengan prinsip-prinsip yang terkandung dalam dasar tersebut. Dasar ini jelas termaktub dalam perkara 3.1 Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan. Dulu orang panggil Islam agama resmi. Manakala tafsiran Islam dalam perlembagaan telah diperincikan lagi menerusi keputusan muzakarah Jawatan Kuasa Fatwa Kebangsaan kali ke-8 yang telah diadakan pada 24-25 September 1984 mengenai aliran Syiah, dan antara lain juga telah menetapkan keputusan berikut. Yang A, menetapkan bahawa umat Islam di Malaysia hendaklah hanya mengikut ajaran Islam yang berasaskan pegangan Ahli Sunnah Wal Jamaah dari segi akidah, syariah dan akhlak. Ini saya kata, kita kata Alhamdulillah, kerana sudah jelas di dalam tafsiran perlembagaan meletakkan Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Yang B, menyokong dan menerima cadangan pindaan perlembagaan persekutuan dan perlembagaan negeri-negeri bagi memperuntukkan dengan nyata bahawa agama bagi persekutuan dan negeri-negeri hendaklah agama Islam yang berasaskan pegangan Ahlus Sunnah Wal Jamaah dari segi akidah, syariah dan akhlak. Muzakarah khas Jawatankuasa Fatwa Kebangsaan bersidang pada 5 Mei 1996 telah memutuskan bahawa ayat 1, menetapkan bahawa umat Islam di Malaysia hendaklah hanya mengikut ajaran Islam yang berasaskan pegangan Ahlus Sunnah Wal Jamaah dari segi akidah, syariah dan akhlak.
Kedua, memperakukan pindaan kepada semua undang-undang yang disebut tadilah. Nah, jadi, yang ketiga, memperakukan bahawa ajaran Islam yang lain daripada pegangan Ahlussunnah adalah bercanggah dengan hukum syarak dan undang-undang Islam. Dan dengan demikian, penyebaran apa-apa ajaran yang lain daripada pegangan Ahlussunnah wal Jamaah adalah dilarang. Jadi, apa makna definisi Ahlussunnah? Lepas pada dia huraikan undang-undang, dia mari definisi. Dalam konteks nusus, bahasa Malaysia guna arak, nusus. Mainnya. Pasal itulah negara Islam kita, perlembagaan kita meletakkan agama persekutuan, mana nas kita pun sudah ada. Perkataan Ahlussunnah dalam bahasa Arab berarti pengikut atau pendukung sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan jamaah pula merujuk kepada jamaah Rasul sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in dan orang Islam yang mewarisi Islam menurut cara dan pendekatan mereka itu. Hakikat ini bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'il al-mahdiyyin ar-rasyidin ila akhirih. Hendaklah kamu berpegang dengan sunnahku dan sunnah khulafa' ar-rasyidin yang telah mendapat petunjuk. Dan juga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata nabiy. Jadi aku telah tinggal kepada kamu dua perkara, kamu tidak akan sesat selama-lamanya selagi kamu berpegang kepada kedua-duanya, iaitu kitab Allah dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tengok jelaslah dalam perlembagaan kita telah memperuntukkan Ahlussunnah itu, iaitu orang yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian barulah mari keputusan-keputusan yang dibuat untuk Malaysia, siapakah yang disebut dengan nama Ahlussunnah itu? Siapakah yang disebut dengan nama Ahlussunnah itu? Maka mereka telah menghuraikan keputusan ini, iaitulah menjelaskan pendapat ulama tentang definisi Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi siapa dia Ahlussunnah itu? Maka para ulama memberikan banyak takrifan berkenaan istilah Ahlussunnah wal Jamaah, di antaranya mereka yang berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya dan yang mengikut mereka serta jalan mengikut perjalanan mereka dalam akidah, ucapan dan amalan. Mereka juga beristiqamah dalam mengikut sunnah dan menjauhi perkara bid'ah. Mereka kekal untuk memenangkan dan dimenangkan sehingga hari kiamat. Maka ikutan mereka adalah mendapat petunjuk, sedangkan menjauhi mereka adalah merupakan kesesatan. Itu dia panggil definisi tentang Ahlussunnah, pendapat ulama. Ada pendapat yang penjelasan yang kedua, mereka ialah yang mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan sekali-kali tidak melakukan bid'ah dalam urusan agama di samping tidak menyalahi cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, mereka yang berpegang dengan sunnah seperti pegangan para sahabat sebelum munculnya perkara bid'ah seperti yang dilakukan oleh golongan Mu'tazilah, Syiah Rafidah dan lain-lain. Jadi, pemimpin mereka yang utama iaitu Imam Abu Mansur Al-Maturidi yang bermazhab Hambali, mazhab Hanafi dan juga Imam Abdul Hasan Asy'ari yang bermazhab Syafi'i yang lahir pada tahun 262 Hijrah. Jadi dalam huraian ini apabila disebut nama Ahlussunnah secara umum, maka termasuklah dalam tu ayat Al-Asy'ariyah pengikut Abdul Hasan Asy'ari dan Maturidi dan Ahlul Haq. Apa makna Ahlul Haq itu? Iaitulah orang-orang yang berjalan di atas kebenaran. Jadi sama juga. Maka yang keseruannya bahawa kumpulan-kumpulan Ahlussunnah itu ada tiga. Mengikut huraian undang-undang ini, yang pertama disebut Asy'ariyah. Yang kedua Hanabilah. Hanabilah ni orang yang disebut pada pengikut Imam Mazhab Hanbali. Biasanya mereka ini iaitu golongan-golongan yang tidak mentakwilkan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Dan Maturidi. Saya rasa kalau kita tanya seorang-seorang orang Malaysia, Asy'ari, Maturidi, Hanbali, berapa orang agak-agak boleh jawab ni? Jadi satu seminar lagi kita kena buat, seminar khas satu hari satu malam ataupun dua hari satu malam, iaitulah mengenali kumpulan Ahlussunnah di Malaysia. Maknanya para ulama secara umumnya telah meletakkan bahawa Ahlussunnah itu tiga kumpulan. Yang pertama dia panggil kumpulan Asy'ariyah, Maturidi dan kumpulan Al-Hanabilah.
kumpulan Al-Hanabilah, maka Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tiga kumpulan yang tersebut sebagaimana tercatat di dalam risalah yang dibincangkan oleh pihak Majlis Fatwa Malaysia. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, saya rasa ruang perbincangan kita sangat luas. Kalau kita berbincang secara ilmu, secara beradab, secara orang panggil bersopan santun, sangat luas ruang untuk kita bersatu, dan insya Allah ruang untuk berkelahi sempit. Nah, tapi kalau silap guna ayat, maka bersatunya kurang dapat maklumat, tetapi berikhtilaf atau berbalah itulah yang sangat luas. Wallahu a'lam. Saya kalau orang tanya kepada saya, engkau tahu ke ilmu hadis? Saya kata, saya tahu sikit-sikit saja. Saya tak erti nak guna ilmu hadis. Ahlu sunnah wal jamaah itu, maka mereka adalah golongan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dua golongan ini, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Orang Wahabi pun mengaku ahlu sunnah wal jamaah. Dia tak mengaku Wahabi. Tak ada Wahabi mengaku Wahabi di Malaysia, khasnya tuan-tuan, dan di seluruh dunia. Kalau datang ke surau ini Ustaz Wahabi, dia tanya, Ustaz Wahabi ke? Tak, saya ahlu sunnah wal jamaah. Jadi bercelarulah orang tuan-tuan, ya. Sebenarnya kaum Wahabi adalah kaum yang telah terkeluar daripada akidah ahlu sunnah wal jamaah. Mereka orang Wahabi bukan sama sekali daripada akidah ahlu sunnah wal jamaah. Apabila kita beriman pada hari akhirat, kita tidak akan membesarkan manusia lebih daripada membesarkan Allah. Semuanya kita akan ada limitation kita. Semuanya akan ada kadar kita. Kita mungkin berkawan, kita mungkin bertolong bos kita, kita mungkin tolong dia, tapi kita tahu dia sekadar dia manusia, dia tidak lebih. Salah dan benar tidak ditentukan oleh kedudukan dia, tapi ditentukan oleh kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang mulia di sisi Allah, mulia di sisi kita. Selagipun, sekalipun tidak mulia di sisi sebahagian manusia. Apa yang hina di sisi Allah, hina di sisi kita. Sekalipun dimuliakan oleh sebahagian manusia.